بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بوجه الله الكريم وبكلمات الله التامات اللاتي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما ينزل من السماء وشر ما يعرج فيها وشر ما ذرأ في الأرض وشر ما يخرج منها ومن فتن الليل والنهار ومن طوارق الليل والنهار إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Okey, sebelum tu kita nak berkenalan sikit lah. Ni Abang Azmi berasal daripada mana ni bang? Berasal dari Kota Kinabalu, Sabah. Oh, dari Sabah. Salam perkenalan bang Ya, saya. Okey, baik. Untuk pertama kalinya perkongsian dalam kita punya live ni, Abang nak berkongsi cerita pengalaman di hotel ya? Iya. Okey, baik. Silakan bang. Terus cerita atau nak bagi apa ni pengenalan dulu? Terus cerita. Okey lah, cerita ni memang sudah lama, berlalu lebih kurang 25 tahun yang lalu. Waktu tu saya bekerja sebagai kira penggiat seni budaya. Yang mana pada waktu tu kami ditempa untuk membuat persembahan di satu daerah yang jauh dari Kota Kinabalu, di pendalaman lebih kurang 3 jam dari bandar besar. Yang mungkin cerita ni pernah saya ceritakan di room yang lain, tapi tidak apa, mungkin ada yang belum pernah dengar. Ini adalah pengalaman saya sendiri, saya lalui. Jadi pada hari itu lebih kurang jam petang kami sampai ke satu hotel. Hotel ni memang hotel yang agak pada masa itu hotel yang ternama lah dalam daerah tu pada masa itu. Jadi selesai sampai, kita ada 6 orang penari lelaki dan 6 orang penari perempuan dengan seorang ketua pengiring. Kita panggil dia ketua pengiring lah, yang mengurus kita untuk berjumpa dengan penganjur yang menempah kita. Okay, jadi sesampai di sana kita tidak terus membuat persembahan, kita pergi rehearsal. Tetapi kita check in dulu, lepas tu baru pergi rehearsal, dan selepas habis rehearsal lebih kurang adalah jam 8 malam kita pulang semula ke hotel. Dan nama hotel tu adalah Hotel Perkasa Keningau. Siapa yang mau Google boleh juga. Okay, jadi balik daripada rehearsal, kami terus kembali ke bilik masing-masing lah. Lebih kurang jam 9 macam tu kita pun sudah makan. Okay, jadi dalam setiap bilik tu ada 2 orang, ada 2 katil single dan 2 orang lah pada setiap bilik tu. Selepas mandi dan bersiap-siap, rakan sebilik saya Halim, Encik Halim, masa tu kami sebilik lah. Jadi dia minta diri lah, dia cakap, bro, you tak nak ikut ke pergi join dekat bilik ketua, maksudnya ketua rombongan. Biasalah kalau kita outstation, kita akan, siapa yang suka bersantai-santai, kita akan kumpul di satu bilik, biasanya bilik ketua. Di sana borak, mungkin main judi-judi apa ni, santai lah, bukan yang menggunakan wang, just have fun. Jadi saya cakap, saya penat lah bro, saya nak rehat lah. Saya cakap, tak apalah, you pergilah. Dia pergilah. Jadi saya bersendirilah di bilik tu kan, dalam lebih kurang dia gerak lebih kurang sebelum jam 11. Okay, jadi masa tu
saya pun yalah, ada makanan ringan, saya pun makan. Dan yang paling saya ingat adalah saya tengah minum minuman soya bean. Selalu orang panggil susu kacang. Tapi hotel ni agak hotel late 70-an dan awal 80-an dibangunkan. Jadi dia lebih kurang agak pada zaman itulah. Yang mana aircon tu dia bukan aircon zaman sekarang. Aircon zaman sekarang dia melekat dekat atas kan, kita guna remote. Tapi dia tak, aircon dalam tu yang seingat saya dia melekat di badan dinding, yang mana dia tembus macam TV lama tu ke dinding luar. Jadi dinding tu saya adjust aircon tu, saya adjust pergi tembak aircon tu pergi minuman saya supaya minuman saya sejuk, memandangkan bilik itu tidak ada peti ais lah. Jadi saya pun baring-baring sementara minum, makan jajan-jajan sikit. Jadi saya pun terlelap, tapi bukan terlelap yang lena. Saya terlelap yang dalam keadaan 50-50, yang mana saya masih mau makan dan saya masih mau minum. Tetapi bila saya terbangun dalam keadaan bilik yang samar-samar tu kan, saya perhatikan, saya nampak ada sesuatu benda yang bergerak daripada pintu masuk tu. Jadi saya perhatikan, tapi saya tengok kan benda tu dia bergerak dia seolah-olah ada benda yang mana tangan tu, kuku tu kan, bentuk kuku tu, tapi kuku tu tak nampak, tapi bentuk tu maksudnya macam kita simpan satu darah di jari dan kita letak jari itu di atas dinding tu dan kita biarkan jari itu jatuh secara perlahan-perlahan. Jadi saya nampak titisan darah dengan 5 dan 5 tu jari kita tu. Jadi saya pun biasalah kan kita rasa macam mimpi, tapi tengok benda ni betul lah dia bergerak. Jadi bilik memang gelap, hanya lampu daripada jalan raya, yang mana sebelah hotel itu adalah stadium Keningau. Kita panggil stadium lah, kompleks. Jadi saya pun abaikan. Saya bukan juga pemberani, bukan juga terlalu takut, tapi saya rasa saya abaikan saja sebab saya tidak nampak lembaga. Saya cuma nampak bentuk darah yang mengalir di atas dinding, macam filem Freddy Krueger. Siapa Freddy Krueger? Jadi saya ambil minuman, saya pun minum, makan, tapi saya tidak tengok pintu itu lagi. Okay? Jadi bila saya tidur, minuman tu hampir habis, saya tidur kan, biasalah makan tertidur kan, tidur aircon sejuk seperti biasa. Tiba-tiba kain saya tu ditarik daripada bawah katil. Daripada bawah katil. Iya. Sebab ditarik, tapi dia bukan tarik dengan laju, dia tarik perlahan-lahan. Tapi saya masa itu bukan 50-50, tapi 70-30, yang mana saya sangat sedar saya bukan tidur sebab saya baru mengunyah. Jadi kain itu ditarik tau. Jadi saya dengan perlahan-lahan menahan kain itu, tapi ditarik juga. Jadi tarik juga. Dan saya duduk, saya tengok dia tak tarik lagi. Saya tarik perlahan-lahan naik. Jadi saya masih membelakang ke arah pintu kamar mandi. Membelakang ke arah pintu kamar mandi. Di belakang saya adalah katil rakan saya, Cik Halim. Jadi selepas tu saya tarik naik ke paras bahu, saya tidur. Ditarik lagi untuk kedua kalinya. Perlahan-lahan. Kali ini agak keras sedikit sebab dia tarik betul-betul, dia tarik. Sangat terasa lah tarikan tu. Dan saya lepas sampai ke paras pinggang, saya tahan, saya tarik balik. Jadi memang masa ini apa perasaan sama saya ini, memang tangan berpeluh, rasa mau keluar. Tapi saya nampak dalam pintu tu dia ada tulah kan, titisan bekas tangan tu yang macam melekat tu kan, mengalir tu. Berwarna, masa tu kan gelap, saya nampak macam berwarna merun tapi gelap, darah tapi gelap. Oke, selepas tu yang ketiga kali saya nekat. Untuk kali ini, selepas ini saya akan bergerak buat sesuatu. Selepas saya tarik,
Ini bukan 70, ini 100% sudah sedar. Sedar sudah, sebab saya panik dan saya mungkin ada perasaan gemetar sedikit. Dia tarik saja dalam lebih kurang sejengkal, saya terus tarik balik, balas, dan saya duduk dan saya tolak katil saya tuh melekat kepada katil rakan saya. Yang saya ingat, kepala katil tuh dia tak boleh gerak sebab dia melekat di dinding. Kepala katil tuh, tapi katil tuh, badan katil tuh boleh dialihkan. Tapi yang saya pelik, sebelum saya tolak katil tuh, saya toleh ke belakang saya nampak rekan saya sudah tidur. Dalam hati saya, syukur alhamdulillah saya sudah ada kawan. Tapi saya lupa satu perkara, bila masa kawan saya masuk. Alamak. Tapi masa itu saya tidak berapa panik. Yang penting saya tahu saya ada rakan, saya ada rakan dan dia tidur. Jadi memandangkan dia ini bukanlah rakan yang terlalu rapat, boleh dikatakan kami pertama kali dipilih untuk menjadi roommate, saya pun segan untuk mengganggu dia. Tapi apa yang saya dalam keadaan begitu panik, saya tolak katil tuh perlahan-lahan dan lekatkan menjadi satu, menjadi queen bed. Daripada single bed menjadi queen bed. Dia tak jauh, dia lebih kurang dalam 3 jengkal 4 jengkal beza kami. Lebih kurang lah setengah depah, kurang dari setengah depah. Okey, melekat dah katil ni, saya nampak dia lena tidur, yang mana dia tidur membujur seperti mayat dibungkus. Alamak. Dia menghadap ke atas, dia tak berikat, macam berikat pocong dia tak. Tapi dia tidur macam biasa kita orang meninggal, mayat dan kita tutupkan. Dia macam tu dia tidur. Nampak tangan dia di dada, nampak dia punya ni semualah. Jadi saya nak buka, tapi saya fikir, saya ambil keputusan, dia rakan saya yang saya segan lah. Dia tua dari saya kan. Saya cakap nanti mengganggu pula kan. Dia kira pangkat abang, takkanlah saya ganggu dia tidur. Jam pun sudah jam berapa dalam hati. So saya biarkan, tapi saya tidur, badan saya tu menyentuh kepada badan dia. Maksudnya badan saya menyentuh kepada fisikalnya, supaya saya mengurangkan saya punya gemetar pada masa itu. Selepas tu saya pun tidurkan dan tidak adalah gangguan selepas itu lagi. Memang tidak ada gangguan. Saya tidur lena. Cuma saya rasa memang agak panas sejuk tu ada, tapi saya tidur lena. Sebab kenapa saya lena? Sebab saya sudah percaya saya ada kawan. Keesokan hari dia, saya abaikan yang tarik itu dan juga dinding tu. Dinding tu pagi tu dah tiada. Pagi tu kami berjumpa di kafe. Sebab mungkin saya anggap dia bersiap awal. Saya lewat bangun dalam lebih kurang, saya bangun dalam yang betul-betul bangun untuk mandi sebelum jam 6. Lepas tu kami sampai di bawah kafe tu. Kafe buka untuk breakfast 6 pagi hingga 10 pagi saja. So 6.30 saya ingat saya 6.30. Dan kedorang beramai-ramai dah saya turun. Cakaplah nak tanya, saya cakap semalam maaf saya cakap saya pindahkan katil tu menghadap saya risau merapatkan tempat tuan. Saya cakap saya risau mengganggu, tapi semalam saya ada gangguan sedikit, sebab tu saya rapatkan. Terus tapi dia orang bercerita sebab semalam dorang tengah berkumpul ramai-ramai kan. Sebab dorang senior, saya masih muda, so saya segan lah berkumpul dengan senior. Selepas tu dia cakap, kenapa? Dia cakap, Abang Alim tu. Saya cakap, saya tidur di sebelah sebab segan kan. Saya lekatkan badan saya dengan dia. Tapi dengan kedudukan membelakang lah. Dia cakap, kenapa? Dia cakap, taklah. Saya cakap, saya just bagi tahu lah. Saya cakap supaya risau juga kalau orang tak selesa. Terus dia cakap, semalam saya mana dah balik pergi bilik. Sudah. Dia cakap macam tu lah. Semalam saya tidak ada balik pergi bilik. Saya bersiap, dan sebab salah seorang daripada 6 penari itu adalah dia punya teman wanita. Jadi salah seorang, so kami 6 orang penari dan 6 orang penari perempuan. So salah seorang tu adalah teman wanita dia. Mungkin juga dorang berkumpul bercerita, biasalah dorang kan senior. Jadi dari sana saya terkejut sudah, sebab saya sendiri pegang sebelah saya tu memang fizikal, jasad. Jadi kalau dia tak balik di bilik malam tu,
siapa di sebelah saya malam tuh, itu persoalan dia. Jadi saya pun breakfast tuh kan saya terganggu, kenapa ya, saya cakap saya kena, kenapa, saya cakap saya tak pernah nampak hantu, tapi kenapa saya kena uji malam tuh. Jadi dengan rasa macam tertanya-tanya, saya terus pergi tanya dekat counter hotel tuh. Saya cakap boleh tanya ya, saya cakap kami duduk di tingkat 2, bilik nomor 2. Itu saya tak bagi tahu nomor habis lah, tapi dia memang di tingkat 2 dan kepala nombor adalah 2. Okey. Dan dia adalah 3 nombor lah, 3 nombor. Jadi 2 itulah. Jadi saya terus pergi tanya, dia cakap, "Cik, saya bekerja kurang dari 6 bulan. Saya tak tahu cik boleh tanya manager kami, sudah lebih 10 tahun kerja sini." Jadi saya berjumpa lah, yang saya ingat saya perempuan. Dia cakap, "Kenapa cik? Ada masalah staff?" Saya cakap, "Tak. Saya nak tanya semalam saya bilik." Macam itulah saya ceritakan sedikit saja. Saya di bilik ni, saya cakap saya terima gangguan. "Oh, bilik mana?" Dia cakap. Jadi saya pun bawa dia naik lah. Saya tunjuk di bilik ni. Jadi ada seorang lelaki bersama-sama dia, tapi dia bukan, dia tak tahu dia hotel manager ke apa manager, tapi mengenakan suit coat lah. Dia cakap, "Oh, cik kenakah?" Dia cakap, kita kalau yang dah melalui, kita ceritakan sedikit lah. Cik tahu cerita masa tu, kata silap saya 98, that time is 1998. 1999, something like that lah. Terus dia cakap, "Cik ingat kah kes 10 tahun lalu di sini?" Dia cakap. Saya bilang, "Pernah dengar lah." Saya cakap, "Saya pernah dengar. Pernah dengar tak seorang wanita dirogol dan bunuh?" Dia cakap, "Pernah." Saya cakap, Pernah. Dia cakap, "Bilik tu lah dia dibunuh." Dia cakap, "Dan disimpan di bawah katil." Dia cakap. Alamak. Saya cakap, so dari sana terjawablah sudah, yang sebenarnya yang saya nampak tu adalah seorang wanita dengan kuku dia simpan di dinding tu kan, memang dia, dan yang terbaring tu di sebelah saya tu adalah dia. Sebab bila saya tengok fizikal tu, yang saya heran, fizikal tu dia tak begitu besar. Sebab Tuan Halim dia besar. Tuan Halim ni besar dan panjang, dia tinggi, dia 178 dekat 180. Tapi yang saya heran, di sebelah saya terkatil, dia lebih rendah daripada saya. Jadi itulah saya terus cakap, tak apalah cik, saya cakap, so syukur selepas habis acara malam tu saya request lah, saya cakap, boleh kak kita pulang terus. Sebab kami kan buat persembahan di waktu malam, selepas itu terus check out terus pulang lah. Maksud saya kita jangan stay lah dekat ni lagi. Dan saya tak bagi tahu lah semua, sebab risau nanti bila saya bagi tahu dengan perempuan-perempuan menari, mungkin histeria, mungkin ada impak yang lain kan. Jadi pengalaman tu memang sangat-sangat jelas, dan selepas 20 lebih tahun pun kan sangat segar. Bila saya ingat balikan, benda tu real jadi dengan diri saya sendiri. Tapi syukur juga saya dapat kawal. Dan itulah saya rasa satu pengalaman yang betul-betul saya masih terfikir kenapa saya mungkin juga sebab saya ini tak juga pembenaran ini, tak juga penakut. Tapi nasib juga, saya bersyukur, niat saya tutup pintu hati untuk tidak buka kain selimut muka tu. Ya, yang orang sebelah tadi itu kan saya cakap saya segan kan. So sebab kalau saya buka, mungkin cerita tu bukan yang saya cerita sekarang. Yes. Tapi saya pasti kalau buka pun, saya pasti dialah yang dikatakan tu kan, yang perempuan arwah tu ya. Dia arwah tu memang di sana. Jadi dia ialah bersama something kawan. Jadi mungkin ialah ada kes tu biasalah hotel kan, dan dia dijumpai selepas 2 hari di bawah tu, disimpan di bawah. Sebab masa tu katil dulu kan jenis yang bukan macam sekarang kan. Dulu yang ada ruang di dalam tu, ada ruang di dalam. So di dalam tu, so selepas 2 hari. Sebab itulah saya pun merasa pelik selepas saya tolak katil tu kan. Saya tolak katil tu, saya ada rasa macam selesa sedikit. Rupanya di bawah katil tu saya, di sanalah dia diletakkan. Iya, dia lah yang menarik saya tu. Jadi itulah sebenarnya pengalaman, antara pengalaman selain saya, actually saya ada 4 pengalaman, tapi yang paling teruk adalah ini.
Maksudnya inilah yang paling Susah nak dilupakan. yes, sangat-sangat menyeramkan. Saya ingat saat ini kalau saya cerita dan saya ingat, dia masih lagi meremang, masih lagi mendapat kesan sama saya. Yes. Sangat-sangat sangat terkesan lah. Sebab benda tu kan, ialah tidur, kita fikir balik, saya tidur dengan mayat, nampak kan? Sebab saya pegang dia tak halimunan, dia jasad. Dengan keadaan dia juga. Jadi bila impact dia, bila kita pergi melawat orang meninggal ke apa, saya akan teringat balik benda di katil tu dengan keadaan yang saya pergi melawat mana-mana saudara meninggal. Inilah yang saya nampak, macam begitulah kan keadaan dia. Jadi saya rasa itulah cerita, dan dia memberi kesan tahu beberapa bulan bila drive sendiri. Saya teringat tahu, tapi syukur muka dia saya tidak nampak. So itulah, bila tidak nampak muka, so dia ada mengurangkan sedikit lah. Tapi keadaan still juga, sebab saya berdampingan dengan dia lebih kurang 5-6 jam sampai jam 6 pagi. Dia pakai kain kan, bangun kan, sebelah katil rakan saya kain tu berlipat. Dia tak buka pun dari kami sampai. Sebab bila sampai dia mandi, dia terus jalan, dia tak sempat tidur pun. Besok dia terus direct dari bilik, dia terus turun pergi kafe. Tapi malam tu kain tu boleh terbuka. Memang yalah, bagi saya dia bercampur dengan cakap halusinasi kan, macam imajinasi dengan keadaan sebenar lah. Dia bercampur. Jadi saya diuji dengan darah tu, daripada darah tu lah membuatkan saya trigger. Saya trigger. Maksudnya. Jadi syukur juga selamat, tidak apa-apa. Jadi yalah. Okey, baik, Abang Azmi ya. So untuk malam ni itu saja kisah yang dikongsikan. So apa pun kita nak ucapkan terima kasih banyak dekat Abang Azmi kerana sudi luang masa berkongsi kisah dengan kita semua pada malam ni. Terima kasih banyak bang. Ya, so sama-sama. InsyaAllah ada rezeki nanti kita bertemu pada waktu-waktu yang lain pula Ya. Saya selepas cerita hari itu, saya baru keinginan kalau pulang sekali lagi ke sana, saya mau pergi tempat tu balik, dan saya mau gambar balik tempat tu selepas lebih 20 tahun tidak masuk tempat tu. Okey, Selepas daripada itu, saya tidak pernah tidur di sana lagi. Tak kisahlah tingkat 1 ke, tingkat 2 ke, tingkat 3 ke, 4, tidak. Saya terus trauma dengan tempat tu. Faham? Ya. Okey, baik bang. Nanti insyaAllah ada rezeki kita jumpa lagi ya. Okey, terima kasih. Okey, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi.